Halo teman-teman semuanya, selamat datang kembali di channel ini. Jumpa lagi dengan saya Vicky Himpong. Semoga kalian semuanya di rumah bersama dengan keluarga selalu dalam keadaan yang sehat. Rusaknya bahasa Melayu Malaysia karena ulah mereka sendiri. Lah, kenapa bahasa Indonesia yang diusik? Itu adalah judul pemberitaan video yang akan kita sama-sama saksikan. Dan stay sampai selesai karena di endingnya kita akan memberikan opini dan tanggapan dari berita yang akan kita saksikan bersama-sama ini. Ada apa lagi Malaysia ini? Musik-musik bahasa Indonesia lagi kah? Kita saksikan link original video di deskripsi. Saya buat satu perbandingan antara Malaysia, Indonesia, Thailand dan Singapura. Oh, ini menjadi persoalan yang lagi hangat ramai berita kali ini ya. Pun bila balik sini bunyi it's a good die to die. Tidak ada sekolah Cina di Indonesia. Tidak ada sekolah Cina di Filipina. Tidak ada sekolah Cina di negeri Siam. Tidak ada di Burma. Tidak ada di Cambodia. Tidak ada di Vietnam. Di Laos. Tidak ada di Australia. Terus? Tidak ada di England. Tidak ada di New Zealand. Tidak ada di Amerika. Tidak ada di Kanada. Maksudnya apa itu Pak? Hanya yang diadakan ialah di Malaysia dengan pembiayaan kerajaan sendiri. Ini Mat Saleh ni. Mat Saleh daripada Australia. Dalam mesyuarat agung ini dia orang datang nak tengok kita. Tengoklah. Siapa lebih adil, dia ataupun kita? Kenapa dia tak benar sekolah Cina didirikan di Australia sedangkan bilangan orang Cina sudah begitu ramai? Kenapa nak tentukan semua orang yang duduk di Australia cakap Strain? Strain tu bahasa orang putih, bahasa English Australia lah Strain. Dia tak tahu kata the rain in Spain falls mainly in the plain. Dia kata the rain in Spain falls mainly in the plain. Kita orang Melayu kata, it is a good day today. Dia kata, it is a good day to die. Ini semua orang Cina yang duduk di sana kena belajar cakap Strain ni. Dia pun bila balik sini bunyi it's a good day to die. Kenapa? Kenapa paksa orang ini belajar bahasa Inggeris? Biarlah mereka ada sekolah-sekolah Cina di sana dibiayai oleh kerajaan. Mereka tidak. Kononnya mereka begitu demokratik, begitu liberal. Tapi Malaysia kita benar. Kita beri segala-galanya kepada kaum Cina. Inilah negara yang begitu liberal sekali. Kenapa saya cakap orang Melayu adalah orang paling tidak rasis di dunia ni? Saya pernah buat satu video. Ada kaum yang sokong, ada kaum yang tidak sokong dan nampak jelas antara kaum. Tapi ini pendirian saya diri sendiri. Saya buat satu perbandingan antara Malaysia, Indonesia, Thailand dan Singapura. Dan saya katakan Thailand mempunyai orang Cina yang lebih ramai daripada Malaysia. Indonesia mempunyai orang Cina yang lebih ramai daripada Malaysia. Orang Singapura mempunyai Cina yang populasi dia adalah majoriti di negara itu lebih besar daripada komposisi Cina di Malaysia. Okey? Mana ada sekolah Cina sekarang? Di Siam mana ada? Yang ditaja kerajaan. Di Indonesia ada, di Siam ada, di Singapura ada. Tetapi private swasta ataupun ditaja kecil saja. Malaysia ada. Saya rasa heran sampailah saya membaca sebuah buku daripada Mendiang Lee Kuan Yew, iaitu Prime Minister Perdana Menteri pertama Singapura. Dan beliau berkata, memang beliau memulakan gerakan untuk hapuskan sekolah Cina di Singapura. Dan apabila Singapura telah bergabung dengan Malaysia pada tahun 60-an, MCA lah nak mempertahankan sekolah Cina. Itu bukan saya yang cakap.
Dan kerajaan persekutuan terpaksalah mengakur kepada permintaan MCA untuk mengekalkan sekolah Cina. Itu bukan saya yang cakap, itu Lee Kuan Yew yang cakap. So Melayu boleh terima konsep vernacular. Melayu boleh terima konsep ada satu bangsa yang dibawa oleh British dan diterima sebagai salah satu bangsa di Malaysia. Mana dapat? Okay, sorry. I nak bagi satu example. Apa berlaku di India dan Pakistan pada 1946? Orang India tak boleh terima orang Muslim. Orang Muslim tak boleh terima orang Hindu. Dan mereka berpisah. 4 juta orang telah mati dalam pemisahan tersebut. 4 juta orang. Apa berlaku di Indonesia pada 60-an dan 1997? Pembunuhan ramai-ramai atas orang Cina. Kenapa orang Cina boleh jadi Perdana Menteri di Thailand seperti Thaksin Shinawatra ataupun adik dia Eng Lak ataupun Somchai Suratyu? Ni semua Cina. Tapi mereka boleh cakap bahasa Cina ke? Mereka ada nama Cina ke? Tak ada. Dia Hakka tau. Barack Obama boleh jadi Presiden United States America. Dia moyang dia berasal dari Kenya. Kalau dia ambil nama Kenya, dia cakap bahasa Kenya, orang Amerika akan lantik dia jadi Presiden. Kalaulah seorang Cina, dia cakap bahasa Melayu, dia mengamalkan bahasa budayaan Melayu, dia beragama Islam, maka dalam perlembagaan persekutuan dia Melayu, Saudara Zamri. Dan dia boleh jadi Perdana Menteri di Malaysia juga. So, apa yang nak menunjukkan orang Melayu ni resis? Kalau dia orang resis, kenapa apa yang apik Cina dapat di Malaysia ni dapat dinikmati oleh semua kaum Cina? Apa yang dapat kita nikmat di Malaysia ni, seluruh dunia punya Cina tak ada. Tak ada sebuah sekolah Cina kerajaan di negara mana-mana melainkan China, Hong Kong, Taiwan dan Macau. Malaysia juga ada. Begitu juga sama dengan sekolah rendah jenis kebangsaan Tamil. So dalam video tersebut, saya diserang oleh kaum saya diri sendiri. Tapi masa serangan mereka tu, tak tahu dia nak serang apa. Sebab saya cakap fakta. Sampailah ada Akbar punya editor tulis kolom 2-3 untuk support saya. Dia kata, apik Cina, dia pakai nama saya, cakap fakta. Yang korang serang dia tu, serang pasal apa? So, siapa nak kata Melayu ni racist? Melayu is the most non-racist race in the world. Bukan lagi saya nak cakap, Melayu is the most bekerjasama punya race in the world. Sorry, dia mungkin ada bawa penindasan sikit. Tapi Frank Swettenham, dalam buku dia, Frank Swettenham ni, dia pernah menjadi Governor General di Malaya. Dia kata, Sultan-Sultan ni, Melayu ni, dia sangat senang untuk bekerjasama. Kalau British nak menakluki, dia first thing dia akan buat, di Myanmar dia buang raja, di India dia buang maharaja, di mana-mana tempat dia nak colonize tu dia buang raja dia. Tapi Malaysia tak payah sebab orang Melayu sangatlah bekerjasama, sangat boleh menerima apa-apa saja. Itulah Melayu dalam sejarah, Melayu dalam fakta dan Melayu dalam pandangan. Rusaknya bahasa Melayu Malaysia karena ulah mereka sendiri, ulah masyarakatnya, ulah para politikusnya. Namun ketika bahasa Melayu Malaysia hancur dan tidak berkembang, kenapa bahasa Indonesia yang kemudian diusik untuk menjadi bahasa sesuai konsep pemikiran mereka? Melihat dari video tersebut di mana Mahathir Mohamad begitu bangganya dengan politik perkauman di sana, di mana mereka membebaskan kaum Cina untuk berbicara dalam bahasa nenek moyang mereka tanpa harus memberikan kewajiban untuk mereka juga mempelajari bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Hal tersebut juga terjadi kepada kaum India atau kaum Tamil di sana. Pada perjalanannya, bahasa Melayu Malaysia gagal total, tidak berkembang dan tidak dimartabatkan secara baik oleh seluruh rakyat Malaysia. Lihatlah bagaimana komunikasi antar kaum di sana lebih cenderung menggunakan bahasa Inggris. Notabene yang namanya bahasa sebuah bangsa atau bahasa sebuah negara, tentu setiap rakyatnya mampu berbicara dan melafalkannya secara fasih sehingga komunikasi. Memang dari awal aku agak kurang nge dengan narasi-narasi yang ditampilkan ya, tapi penjelasan dari admin tadi membuat saya sudah sedikit mengerti. Dimana ya saya prihatin aja sih bagaimana rusaknya bahasa Melayu karena masyarakat mereka sendiri, karena politik di sana mereka sendiri yang akhirnya mungkin kurang edukasi sampai bahasa Melayu itu tidak berkembang seperti bahasa Indonesia yang itu bahkan sudah mungkin akan jadi bahasa yang
akan didaftarkan ke PBB ya. Bahasa Indonesia ini semakin hari semakin banyak dipelajari oleh para orang-orang yang ada di luar negeri sana. Saya bangga dengan bahasa Indonesia, tapi banyak mereka saya juga menyaksikan konten-konten kreator dari Malaysia yang mengatakan bahasa Indonesia itu ikut bahasa Melayu Malaysia katanya, yang dimana tidak berkaca pada sejarah, dan bahasa Indonesia katanya tidak mempunyai sejarah, dan gimana sih? Makanya banyak sekali netizen Indonesia, ya kalian tahu sendiri netizen Indonesia soal bahasa Indonesia dan kebudayaan kita yang coba mereka dari dulu memang suka mengklaim. Bagaimana pendapat kalian? Saya pamit dulu, see you and God bless.